the subtopic that we need to discuss is, satu, kita akan bincang mengenai biodiversity and classification, and then domain bacteria and archaea. Kemudian 1.3 diversity of bacteria. Diversity of bacteria ni kita akan buat semasa eksperimen lah. 1.3 eksperimen. 1.4 kingdom protista. 1.5 kingdom fungi. Fungi, fungi, okay, atau fungi. Okay, kemudian 1.6 kingdom plantae. Kemudian 1.7 kingdom animalia. Okay. So biodiversity, the first one is the biodiversity and classification. So ini kita akan bincang 3 benda ni lah untuk hari ni. State the types of biodiversity. Kita ada 3 jenis, genetic, diversity, species dan juga ecosystem. And then state the hierarchical classification. Kemudian kita akan discuss about the classification system. Ada 2, based on the 5 kingdom system dan juga 3 domain system. Yeah. So hopefully kamu semua sudah baca ni . Okay, lecture note yang ada di depan kamu dengan lecture note yang saya bagi ada sedikit perubahan dia lah, sedikit saja Dia punya definition saja Tapi dia punya still the content ataupun dia punya content dia sama lah, cuma ayat dia yang berlainan sikit Genetic diversity. Okay, what is genetic diversity? It's referred to the genetic variability atau variation within the species Contoh manusia Cuba kamu buka kamera kamu. Boleh buka kah? 6 saat buka kamera kamu. Jadi yang berani semua dalam apa lagi ni mungkin kan? 5 saat dari sekarang semua buka 1, 2, 3. Cha. Siri chat dia buka. Kemudian Aidil, Aidil. Muhammad Nasrul. Semua lelaki yang apa ni, perempuan tiada muka Semua dalam gelap. Aljul Nizam. Lien. Okay. Alright, yang sudah buka tadi. Kamu nampak adakah muka yang sama dengan kamu? Tiada kan? Kenapa tidak sama? Lain genetik. Ya, lain genetik Even though we are from the same species, we are from the same species, tapi oleh kerana because of the genetic variation, genetic variability, we can see the diversity ataupun the variation among us, right? Okay, thank you. Kemudian yang kedua adalah species diversity Species diversity is referred to the variety of species within a community ataupun within the ecosystem. Hai Nurul Ayu. Cha. No. Ui, dia hang no. Okay, species diversity. Contoh, within our ecosystem ataupun within our community, apa organism yang kita ada di sekitar kita? Okay. Apa organism yang kita ada di sekitar kita? Ada kucing, apa lagi? Ada anjing, ada biawak, ada cicak, ada nyamuk, ada tumbuhan, ada burung, apa lagi? Ada tenggiling. Ada tenggiling ke di KML? Baru-baru ni kami nampak satu ada baru-baru ni ada. Dia melintas di blok A. Ada orang minyak bahaya tu. So we can see the species diversity around us atau within our community. Macam kamu sebut tadi, ada pelbagai jenis tumbuhan, ada pelbagai jenis haiwan yang ada di sekitar kita. So itu adalah merujuk kepada species diversity. Okay. The third one is the ecosystem biodiversity atau ecosystem diversity. It's referred to the distributions and abundance of living organisms and the interaction among the living organisms dan juga living organisms with the ecosystem atau environment. So ini boleh faham kan? Contoh kita di Malaysia, kita punya ekosistem adalah jenis apa? What types of ecosystem do we have in our country? Apa nama kita punya ekosistem? Kita tinggal di mana? Di gurun kah? Di padang rumput kah? Di hutan. Kita di hutan hujan tropika So our main ecosystem in Malaysia is tropical rainforest, right? Okay? Itu yang kita
Ini contohlah genetic diversity. Okay, contoh ini gambar apa ni? Gambar siapa ni? Okay. Gambar apa? Gambar anjing kan? Samakah dia punya? Samakah muka ni anjing? Tidak kan? Ya, kecuali ada beberapa spesies lah ya. Except for few species yang dia punya genetic variation dia sangat kurang. Contohnya cheetah. Okay, apa tu cheetah? Cheetah. Tahu cheetah? Apa cheetah? What is cheetah? Harimau apa tu? Cheetah. Kucing liar? Wait. Star. Harimau bintang? Okay. Ocelot. Apa tu ocelot? Okay. Jagung juga. Ada banyak jenis jagung. Ni pernah jumpa kah jagung ni? Di rumah, di kampung-kampung pernah nampak benda ni? Tidak kan? Yang kita biasa jumpa jagung, ni jagung manis, ya, warna kuning, warna putih macam tu kan? Ini merujuk pada genetic species diversity. Okay? Ini contoh muka-muka manusia ya. Apa nama spesies manusia? Kita daripada spesies apa? Homo sapiens. Homo sapiens, good ya. Okay, tengok walaupun kita daripada spesies yang sama, kita punya muka, kita punya appearance tidak akan samalah. Ini sebab genetik lah kan. Okay. Species diversity, kita banyak jenis tumbuhan. We have so many types of plants and animals. Okay. Kemudian ekosistem. Ada ekosistem yang natural, ada yang artificial, ya. Ada terrestrial itu daratan, ada di lautan, ya. Contoh aquatic, kita ada marine ecosystem, freshwater ecosystem. Maksudnya ekosistem laut ataupun air masin, ekosistem sungai, okay. So ini kita ada. Ini jenis apa ni? Ekosistem di mana? Hutan siapa ni? Hutan kita kan? Ini tropical rainforest. Contohlah. Ini aquatic, marine. Okay. Ini di mana? Kalau macam ni kita panggil apa ni? Tundra, ya. Ini tundra. Okay, ini macam-macam padang pasir kan? Macam-macam lah. Oasis. Okay. Okay, itu adalah contoh. That is the example of ecosystem. Okay, next. Hierarchical classification. Okay. So what is hierarchical classification? Is a system that is used for classifying organism to the species level. Yeah. So hierarchical classification ini adalah cara kita untuk mengklasifikasikan atau untuk mengkelaskan hidupan kepada species level. Yeah. This system is called taxonomic classification. Yeah. Sistem yang kita gunakan kita panggil taxonomic classification, okay, ataupun sistem takson, ya. Taxonomy. Apa itu taxonomy? Okay, the science of naming, describing and classifying organism, ya. So taxonomy is the system. Taxonomy itu adalah satu sistem kita memberikan nama ataupun kita describing ataupun kita mengkelaskan organism. Okay. So it includes identification, classification and nomenclature. Yeah. Perkataan nomenclature itu bermaksud penamaan ataupun memberikan nama. Ya. Macam mana kita letakkan nama pada satu spesies. Contoh, kalau kamu jumpa satu jenis organism, macam mana cara kita untuk mengklasifikasikan dia? Okay. So ini adalah cadangan lah. The biological classification is based on the taxon ataupun a group of organism at a particular level in a classification system. Okay. So kita ada 8 jenis taxon ataupun 8 jenis level. Kita bermula daripada domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Ini boleh ingat kan ni? Boleh hafal? Pernah belajar sebelum ni? Pernah kan? Okay, bagus. So kita akan bermula daripada yang paling general ataupun yang paling asas, iaitu we start with the domain.
And then kepada yang paling spesifik, kita akan berakhir kepada species. Okay. Ini kalau kita boleh gunakan akronim mnemonic ni, okay, we can use this mnemonic. Dear King Philip came over from Great Spain. Okay. Ataupun ada juga yang cakap, Dear King Peter came over for good spaghetti. Okay. To memorize the sequence of the taxon from domain to species. Domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Okay. Boleh ingat ke ni? Kamu boleh ingat? Boleh kan? Okay. Mudah kan? Contoh manusia. Okay. Domain Eukarya, kingdom Animalia, phylum Chordata, class Mammalian, order Primates, family Hominidae, genus Homo, species Homo sapien. Okay. Kalau monyet, monyet kan ni, orang hutan. Okay, orang hutan. Domain Eukarya, okay, maksudnya kita ni sama macam orang hutan lah, hampir sama kan. Sampai family, kita satu family dengan orang hutan, ya, kan? Satu family, Hominidae. Setuju? We are from the same family. That's why ada beberapa teori evolution theory that will suggest that human is, kita punya descendant kita adalah daripada apes, ya. So dia punya ciri-ciri itu hampir sama. Kecuali jenis dan spesies untuk orang hutan adalah Pongo. So dia punya scientific name adalah Pongo agemus. Okay. Nama biasa, common name adalah Bornean orang hutan. Okay. Okay, contoh coyote dengan grey wolf. Okay, jenis-jenis anjing lah kan. Okay, Eukarya, Animalia, Chordata, Mammalia, Carnivora, Canidae. Ya. Apa lagi contoh Canidae? Macam anjing kan, canin, kita panggil canin kan. Sebab dia daripada family Canidae. Alright. Mungkin yang akan berbeza adalah dia punya jenis dengan spesies dia. Okay, tapi dia daripada canin. Contoh coyote dengan grey wolf, Canis latrans. Kalau grey wolf, Canis lupus. Ya. Maksudnya dia adalah daripada same what? Same genus, ya, daripada genus yang sama. Okay. Ataupun mempunyai talian ataupun panggil perhubungan yang sangat rapat lah. Okay. It means that kita mungkin boleh, ya, kita mungkin boleh kawinkan ataupun kita mungkin boleh hybrid the anjing yang kita ada dengan wolf, ya. So dia akan menghasilkan new species. Contoh, apa anjing yang cantik? Anjing cantik. Husky. Lagi husky kah? Dia macam serigala tu. Husky. Kan yang ada mata biru macam serigala kan? Itu contoh dia lah. Okey, untuk penamaan ya, Shiba Inu. Aduh. Shiba Inu macam mana harga sekarang? Tiba-tiba sana. Si Owen tu yang tahu. Owen, apa? Tiba-tiba. Owen, kau ada tak Owen? Iya, sekarang cryptocurrency macam mana? Apa potensi sekarang? Dia sedang turun kan? Tiba-tiba sana. Sedang turun. So kena cari, ya maksudnya Bitcoin punya harga pun turun. So maksudnya semua apa ni, secondary ataupun semua coin yang lain akan terlibat juga turun. Bolehlah membeli. Membeli. Okay. Shiba Inu. Alright. So sekarang kita akan belajar. We will learn about how to write the scientific name ataupun how to apply the nomenclature system to the organism. Ya. So kita akan gunakan sistem binomial nomenclature. Maksudnya kita cuma akan gunakan dua nama, ya.
binomial tu maksudnya ada dua nama. Binomial tu kita akan gunakan genus dengan species. Alright? So how to write the genus and species of the organism? Ada tiga cara dia. Okay, ada tiga cara dia. First, kalau kita type, okay, huruf pertama, inilah saya tidak apa ni. Okay. Yang ni contohnya rana temporaria. Okay. Huruf pertama mestilah huruf besar. Okay. Dan huruf seterusnya adalah huruf kecil dan dia ada dua nama. Ya. Contohnya rana temporaria. Kalau kita type, kita mesti italize ataupun italic. Ya. Kalau handwritten, okay, handwritten tahu kan, kamu tulis masa exam. Okay. Masa exam kamu guna, kamu tidak type, kamu tulislah masa exam. Sama ada kamu punya tulisan tu condong kiri kanan ataupun lurus, kamu mesti underline. Boleh faham? Boleh kan ni? Saya tidak boleh conteng, tapi di sinilah contoh dia, inilah. So ada tiga cara. Cara pertama adalah, kalau kita tahu dia punya genus dengan species, kalau kita type, okay, huruf pertama, the first letter of the first name must be capital letter, mesti huruf besar, dan huruf seterusnya mestilah huruf kecil. And then the second rule is dia mesti di italic. Kalau type. Kalau tulis tangan, ya, handwritten, sama ada dua nama, okay, the first letter ataupun the first alphabet of the first name mestilah huruf besar, dan huruf seterusnya adalah huruf kecil, dan rules yang kedua adalah dia mestilah di garis. Garis dia mestilah dua garisan ataupun dua perkataan. Tidak boleh satu garisan saja, ada dua garisan yang ni, nampak ya? Saya tidak boleh conteng sini sekarang, tapi ini nampak kan? Boleh? So mesti garis, ya? Dan dua-dua perkataan tu mesti di underline. Alright, yang ketiga, kalau kita tidak tahu dia punya species, okay, the name of the what do you call this? Kita cuma tahu dia punya genus dia, tapi species name dia kita tidak tahu. So kita boleh guna perkataan ataupun kita boleh guna ni sp dot. Ya, sp dot tu maksudnya species lah. Okay, apply rules yang sebelum ni juga apply. Kalau kita tulis, okay, yang ini. Ini type kah tulis tangan? Yang kamu nampak sekarang ni. Tulis tangan kah atau type? Okay, type ya. Sulfolobus, dia punya genus dia italic, species sp dot, itu dalam keadaan biasa. Okay. Kalau di type, okay, ini untuk tulisan tangan pula, handwritten. Sulfolobus, okay, the genus name adalah huruf pertama dia adalah huruf besar, kemudian underline. Kemudian species dia sp dot, biasa-biasa tidak perlu garis. Okay, so ada tiga cara untuk tulis ya. Satu kalau type, kita mesti italic. Kalau tulis tangan, kita mesti underline. Okay. Ketiga, kalau kita tidak tahu dia punya species dia, kita tulis sp dot. Okay, sebelum kita proceed. State the type of biodiversity. Berapa jenis biodiversity? Sebut nombor 1, 2, 3. Okay, 3. Good. What is the hierarchical classification? Sistem yang apa tu? What is hierarchical classification? Sistem yang terlibat dalam identify, kemudian apa lagi? Describing and classify, and then naming, kan? What is taxonomy? How many taxon in a taxonomy system? Berapa level dia? 8. Yes, good. Who proposed the taxonomy system? Adakah kita sebut tadi nama dia? Nama dia adalah Carl Linnaeus. Okay, ini soalan dalam UPS, dia mungkin akan tanya ni lah. Okay, dia akan tanya nama. Siapa yang propose the
Okay, taxonomies ataupun the binomial nomenclature. Yeah. Alright. Okay, kita akan pergi sedikit tentang the classification system. Kita ada 5 kingdom system dan juga 3 domain system. Ya. Okay, nama dia ni pun kamu kena ingatlah. Tadi binomial ataupun taxonomy siapa? Carl Linnaeus. Kalau 5 kingdom system, ni dia punya proposed by R.H. Whittaker. Okay, ataupun Robert Harding Whittaker. Ya. Tapi kalau kita cuma perlu ingat ni lah, Whittaker, 1969. Okay, kalau 3 domain system, Carl Woese. Okay, so remember this name because in your UPS, ini mungkin akan ditanya lah. Sebab senang untuk ditanya. So, sudah ada 3 nama, Carl Linnaeus, R.H. Whittaker dengan Carl Woese. Alright, the 5 kingdom system, kita ada 5 kingdom. Kingdom Monera, Kingdom Protista, Kingdom Fungi, Kingdom Plantae, and Kingdom Animalia. For domain bacteria, domain system, we have 3 domain. Domain bacteria, domain archaea, domain eukarya. Okay. Alright. Mana satu yang lebih mudah untuk ingat? 5 kingdom system atau 3 domain system? Macam sama saja kan? Okay, sekarang saya akan bagi tahu di mana selalunya kamu akan salah ejak. Okay, salah ejak di sini. Domain archaea. Yeah. So remember, domain archaea. Spelling is A-R-C-H-A-E-A. Archaea. Di hujung dia mesti ada huruf A. Okay, selalunya kamu akan tersalah ejak ni di sini. Archaea. So mesti ada A-R-C-H-A-E-A. Okay. Kenapa saya tanya macam ni ataupun kenapa why I ask this question, because kita sudah perhatikan selama ni kamu akan salah eja di bahagian archaea. Alright, related to your assignment, okay? Assignment kamu kita belum lagi finalize macam mana, tapi dia mungkin akan melibatkan sistem 5 kingdom system dengan 3 domain system. Okay? So be ready with the spelling. Especially, okay, we noticed before this, students always confuse ataupun misspell domain archaea. Alright, the 5 kingdom system. Here, this is how we classify living organism based on the 3 criteria. Okay, contoh ya. Kalau kamu contohlah kan. Kalau kamu nampak satu organism, okay, anyone want to give the example of organism? Ridwan, contohnya kamu ternampak apa? Bagi contoh. Contohlah, apa yang kamu akan bagi satu contoh, apa benda ataupun apa living organism yang kamu mungkin akan ternampak di sekitar kamu? Burung, okay. Sekarang my question is, how do you classify burung atau birds into 5 kingdom system? Apa step yang kamu kena ikut? Apa yang kita mau tengok pada burung tu? Okay, ataupun soalan dia, burung tu will be classified in which kingdom? Animalia. Macam, okay. The next question is, macam mana kamu klasifikasikan dia ke dalam kingdom Animalia? Jawapan dia adalah level of cell organization, yes. Type of organism, and mode of nutrition. Yes, itu yang kita kena tengoklah. Mula-mula kalau kita dah nampak tu burung, kita tangkap dia dan apa yang kita mau cek? Dia punya sel dia. Cell organization. Ya. Apa maksud dia cell organization? Kita tangkap ataupun kita ambil organism tu, kita cek dia punya sel. Macam mana kita mau cek? Selalunya kita cek sel tu di bawah mikroskop lah. So kita akan, we need to identify whether the cell of the organism is prokaryotik ataupun eukaryotik. Begitu. Okay?
Okay, maksudnya kita akan apply benda ni berulang kali lah. Contohnya kita nampak another living organism. Okay, kita ambil dia dan first thing that we need to check is kita kena tengok dia punya sel dia. Boleh faham? Sama ada sel tu ada nukleus atau tidak ada nukleus. Kalau dia ada nukleus, dia adalah eukariot. Kalau dia tiada nukleus, dia adalah prokariot. Okay. Okay, what is the difference between prokaryotic and prokaryot? Kalau ada tik, prokaryotic, it's referred to, dia merujuk kepada sel. Kalau prokaryot, it's referred to the organism. Masih ingat kan? Prokaryotic dengan prokaryot. Prokaryotic, it's referred to the cell. Kalau prokaryot, it's referred to the organism. Okay? Organism with prokaryotic cell. Boleh ya? So the first thing that you need to do is you need to check or you need to identify the cell of the organism. Kalau dia ada nukleus, so it is eukaryote. Kalau dia tiada nukleus, dia adalah prokaryot. Okay? Kemudian, okay. Yang kedua adalah types of organism. Ini kita tengok keseluruhan organism itulah. Sama ada dia cuma single cell ataupun consist of many cell. Kalau dia single cell, kita anggap dia sebagai unicellular organism. Kalau dia banyak sel, dia adalah multicellular organism. Okay. Yang ketiga, modes of nutrition ataupun type of feeding mode. So ada 3 jenis, photosynthetic, iaitu autotrophic, and then untuk heterotrophic, saprophytic dengan holozoic. Semua sudah, okay, you have the idea what is autotrophic, what is heterotrophic. Betul? Setuju? Photosynthetic tahu kan? Okay. Saprophytic tahu? Saprophytic ni dia absorb the nutrients from other dead organism. Itu saprophytic. Holozoic melibatkan ingestive. Apa tu ingestive? Tabiat ataupun memakan. Gitu. Okey. Ini kamu sudah jumpa masa semester 1 dulu, okay? So kamu refer balik kamu punya lecture note, apa itu prokaryotik, apa itu eukaryotik, okay? But generally untuk prokaryotik dengan prokaryotik is dia tidak ada, has no true nucleus. Kalau eukaryotik, dia ada nukleus. So itu, that is the main point yang kita akan emphasize. Okay? Tapi kamu please refer to your lecture note before this. Apa perbezaan antara prokaryotik dengan eukaryotik? Boleh? Ini contoh-contoh lain lagi lah. Ya. Tapi perbezaan yang paling ketara adalah nukleus dengan tiada nukleus. Alright. Dia punya apa? Lari sikit ya. Okay, first. Macam tadi, okay. Macam tadi ya, kalau kita nampak satu ekor burung. So first kita cek dia punya sel dia. Okay, kalau kita cek sel dia tidak ada nukleus. Kita kelaskan organism tu di bawah kingdom Monet. Ya, tiada nukleus, so dia adalah prokaryot. So all prokaryot adalah under kingdom Monera. Begitu ya. Boleh? Tapi kalau dia adalah contoh kingdom Monera adalah bakteria dengan cyanobacteria. Alright, but if when we check ataupun when we examine the cell and it happens that the cell has true nucleus, then dia adalah eukaryote. So, kalau eukaryote, dia mungkin adalah kingdom protista, mungkin kingdom fungi atau fungi, ataupun mungkin plante, ataupun mungkin animalia. Okay? So, kalau dia eukaryote, ada 4 kemungkinan dia. Dia mungkin protista, fungi atau fungi,
atau plante ataupun animalia. So, what we need to do? Kita kena pergi cek dia punya organism pula. Okay, sama ada dia adalah unicellular atau multicellular. Kalau dia adalah unicellular, then dia adalah kingdom, kita letakkan dia di bawah kingdom Protista. Dapat? Mula-mula kita cek sel dia. Kalau dia prokaryote, dia adalah kingdom Monera. Kalau dia adalah eukaryot, kita pergi kepada next level adalah we need to check the level of ataupun types of organism. And kalau dia cuma single cell, kita letakkan burung tadi itu di bawah kingdom Protista. Boleh? Bolehkah? Boleh ya? So, kingdom Protista semua adalah eukaryotik unicellular, contoh protozoa, ya. Kemudian some algae, ya. Ada certain algae, tapi dia adalah multicellular eukaryotik. Cuma dia punya multicellular eukaryotik ni, dia punya sel, dia tidak highly organized ataupun not highly specific seperti manusia ataupun not highly specific compared to the other organism. Yang sini ya, eukaryotik multicellular. Walaupun dia multicellular, tapi setiap sel dia tu tidak highly specific. So dia dianggap masih dalam kingdom Protista. Alright. Tapi kalau kita cek tadi ya, burung tadi kita cek dia punya sel tu adalah unicellular dan kita anggap dia sebagai kingdom Monera. Tapi kalau dia adalah first kita cek sel dia, kalau dia adalah prokaryot, dia adalah kingdom Monera. Okay. Kalau dia adalah eukaryot, kita cek pula dia punya sel. Kalau cuma ada single cell atau simple cell, okay, kita kelaskan dia di bawah kingdom Protista. Tapi kalau organism tu ada banyak sel, dia mungkin adalah kingdom fungi, plante ataupun animalia. Boleh ikut ke ni? Boleh ya? So apa next step yang kita mau cek? So kita tengok macam mana we will study how the organism get its nutrition. Okay? So ada 3 jenis cara dia untuk dapatkan nutrition. Okay? Kalau dia adalah autotrop, contoh tadi burung tu lah, dia berfotosintesis. So burung tu kita letak di bawah kingdom. If it happens that the birds yang kita nampak tadi tu, dia berfotosintesis, kita letakkan dia di bawah kingdom Plante. Okay? Yang kedua, kalau burung tu tiba-tiba dapatkan nutrients dia dengan absorb the nutrients from the dead or decaying organic matter. So kita akan letakkan dia di bawah kingdom Fungi. Yes, betul. Okay. Tapi sebenarnya kalau burung tu dia memakan ataupun dia mematuk-matuk memakan dan ada berlaku proses ingestion and digestion. So kita anggap dia melakukan ataupun dapatkan nutrients secara holozoik atau ingestive. So kita letakkan dia di bawah kingdom Animalia. Begitu. Okay. So itu adalah sequence dia lah. Ada 3 step atau 3 proses. Satu, kita cek dia punya sel. Kedua, kita cek dia punya organism. Ketiga, kita cek macam mana dia dapatkan dia punya nutrients. Dan barulah kita letakkan atau classify the organism into a specific kingdom. Boleh? Okey, ini pun kamu kena ingatlah, ya. Kalau dia prokaryot, kingdom Monera. Kalau eukaryot, unicellular, Protista. Kalau dia adalah eukaryot, multicellular, mungkin adalah Plante. Kalau dia, Plante apa dia punya feeding mode? Plante, photosynthetic. Kalau fungi, saprophytic. Animalia, holozoic. Baru kita letak under kingdom Animalia. Alright, last
the three-domain system, okay, proposed by Carl Woese, 1977, based on the differences in ribosomal RNA. Okay, the base sequence between the microorganisms. Okay, kalau yang sebelum ni, five kingdom system, apa yang kita check? Kita tengok dia punya sel, kemudian kita tengok organism dia, kemudian kita tengok cara dia dapatkan nutrients. Tapi untuk three domain system, apa benda yang kita mau check? Dia punya apa? Based on the differences in the ribosomal RNA. Okay? Apa tu ribosomal RNA? Masih ingat rRNA? Ada yang apa rRNA? Ribosomal RNA ada berapa subunit? Ada dua kan? Ada small dengan large subunit. Itulah benda yang kita mau check untuk klasifikasikan dia sebagai domain bacteria, domain archaea ataupun domain eukarya. Okay? So in our syllabus, we will not discuss the detail about what is the differences, tapi saya akan tunjuk sikit lah, ya. Okay, kalau the five kingdom system is based on what? Based on the level of cell organization, types of organism, kemudian nutrition mode, kan? Tapi kalau three domain system ini based on the differences in the ribosomal RNA. Okay? Apa beza dia? Okay? Domain bacteria dengan archaea semuanya adalah prokaryote, mostly single cell and microscopic. Kalau domain eukarya adalah protista, fungi, animalia. Okay? Dan juga plantae. So, maksudnya domain bacteria dengan archaea dia sebenarnya daripada kingdom Monera, kan? Cuma dia lebih spesifik, alright? So ini contoh dia lah apa perbezaan antara what is the differences between the bacteria, archaea dengan eukarya. Okay? We will look into the apa yang kita tengok tadi, dia punya rRNA, kan? Dapat? Dia punya small subunit dengan large subunit. Kita check dia punya sequence of the nucleotides di dalam rRNA. Masih ingat ke rRNA? Apa dia punya nucleotides dalam RNA? A, U, G, C, kan? Ini beza dia lah. Kalau bakteria, rRNA dia, okay, dia punya small subunit, ini, 16S, ada 1493 sequence of nucleotide. Okay, protein dia adalah 21 protein. Kalau dia punya large subunit yang 50S, ada dua komponen ataupun ada dua strand of RNA. Satu kita panggil 23S. Apa tu S? Swedberg. Masih ingat Swedberg? Sequence of nucleotide ada 2891 and then satu lagi another strand of RNA, dia punya sequence of nucleotide adalah 117. Okay? Nampakah perbezaan dia? Kalau bakteria ini 16S, 23S, 15S. Tapi apa beza dia? Dia punya nucleotides. Okay? Sebenarnya kita tidak perlu tahu ni secara detail. Ini saya tunjuk saja. Bolehkah? Kalau archaea, okay, archaea punya sistem ini 16S, 1483, 23S, 2967, 5S, 122. Ada beza dengan bakteria? Kan? Dia punya bilangan nucleotide dia. Di sana itu benda yang kita mau cek lah. So maksudnya, apa maksud dia ni? Ini lebih konklusif, kan? Ada data dia. Kalau yang tadi tu kita cek prokaryot, eukaryot, unicellular, multicellular, photosynthetic, subprokaryotic, holozoik. Itu cara kita klasifikasikan ke dalam 5 kingdom system. Untuk 3 domain system, kita cek dia punya RNA dia. Okay? Begitu. Dapat? Tapi ini kamu tidak perlu ingatlah. Tapi ini bukti dia lah. This is the proof that the number of nucleotides ataupun the number of proteins in bacteria, archaea and eukarya adalah berlainan.
So we will use this system atau this method to classify organism into 3-domain system. Dapatkah? Okay. So to simplify, kita boleh cakap macam ni lah. The living organism can be classified into this 3-domain system based on the differences in the ribosomal RNA. Okay, apa tu ribosomal RNA? rRNA, the small subunit dengan large subunit. Berbeza dia punya strand RNA yang ada. Alright, so that will be the end of our class today. Okay, kamu akan teruskan bacaan kamu ataupun you can refer to your lecture note to read or to what do you call this, to understand more about how we classify the organism into domain bacteria, archaea, and eukarya.